जोटो फिर से बतला जंगल रा बारे में जोटो फिर से बता दी बिल्कुल आगे जीजा नीचे धड़ा अच्छा अच्छा तो आगा जीजा को थोड़ा के दौड़ लागो हां ओए को ओए ओए को दो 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 आगा का कुटी का आ दवाए का उनको बनाओ के दाबो हां मजा करे आगा जीजा को ना सटका दो ना केवल कथा रास्ता बनाओ के हां और सन से करा दो ना अच्छा ठीक है ना करता पसर रास्ता बनाओ के तो हां ये पे हां जंगल रे पे रे बिछिया पर तो ने अरे का ये को क्या बटन ना तो बटन मार लाग दी दोल ना अच्छा माने आया को रे बाटी हां आया पे आते आते हां अभी तो आ रहे थे Jualan ke sana tu dahole nak nende. Kanjil lah, pada malam ni lebih ya. Dahole tu kanjil kan. Jangan lupa kalau kita dahole lah. Mau pasal pernah kita coba pasal hoyak nak lagi. Ya pas sama taruh nana udah pernah gitu. Aja. Pernah ot kita tuh nggak kita. Kita tuh. Nah birja aku taruh kita kan. Ot hak. Beri aku kecil. Aku bawa nama ini lagi. Ano, tolong tu birja kita tolong lah. Ah, birja kura tolong lah jaga. Ini, kita dalam saman dalam lah. Kita dalam kal dalam lah. Nono ada kira 500 batar orang tu lah. Aja 500 batar. Batar mana batar? Hanya orang tolak bawa ke sini. Yang lekat dalam kondo. Aja. Kondir jago kita dalam. Sosial apa dah dalam? Sosial tata tata. Tata tata. No, Anil, tak baca mana? Anak buat apa? Tanah kau milikya? Tanah kau milikya? Nampak pahar kau? Betah ni cipta kita. Sen dolan tu ni siapa? Thau mana yang kau? Buat apa? Like mana thau? Nasi cina tu pahar. Ni ada orang yang kata, kita ada orang mesti kereta lelele sen leka. Bahot acha ni logo ni kita. Ah. Jaja. Ya kita macam ken. No ada ni lah mandir kita dah lah. Acha. Tinggal orang ni ada deh. Ah. Dari mari sokong kat dolar tinggal dah lah. Cara berhal lah tu. Saya jatuh li. Dolar kebawah kat dolar 500 kat dolar kaji dolar le. Nada mandir dolar. Nada kita bongkar sampai ni. Kita dewan itu kita dah lah tu. Okey dong. Ini dah apa kita nak kata nak kata nada jatuh jatuh dolar. Nada terlalu tu gua. Kita jalan korang aku, untuk itu itu nak lagi. Teng, tanda tu barang mahu tu nak ikut orang, itu barang itu barang. Ni orang tu, nongkai, nak thakau na. Untuk sana di sini dia pergi dulu lah tu, labahan tu, gaya gaya tera sana dalam mana pasuram. Ya tu, untuk sana lagi dikit dia, sabuk dia. Baru aye nak lagi. Ayuh kau gaya kau sana, gaya mana kau tu? Oh, untuk kaki, untuk gaya juga. Kaki gaya juga, untuk kau, alat alat
bayu tu kiri hara aku bila nak udung aku tu. Ya tentu. Mungkin okey oba oba betul nama. Okey bayu kita mana. Ini ada unik tank katagi kai itu dah nampak ni. Ni dia sah dulu ni. Mira ada mundur tuan. So ni cara dia ke? Mani angan birja aku terawal aku bahagal aku ni harku mana badal lagi awa. Ini dah dohle nama ni. Ini ni badal ni lidah mana dohle nak jual. Mani dohle na kira birja aku ni. Iku terawal bahagal kiti pati lagi aku. Jalan. Time time tu mana khusus kubik lenaku tu kita kerja awal juga. Sarkar orang yang kalah lah eh. Jangal kiti arkai MA. Yang kata ku buy lenaku arki. No ah, gota birja kurang. No gota birja kurang tu. No, na tu, na kono kono. Tu na jual, na hondo dakin tu, hondo udungo, dia saya udungo. Acha acha. No tu tu kono, no tu pun dakin mana dia dakin udungo. Na jual laga sen tano. Acha acha acha. Kita lagi dohol na tu. Kita lagi dohol na tu. No tu 500 batara orang ala kita tu. 500 batara. 500 kalau kono ni level tu dohol na. Acha acha acha. No tu has laga kalau kono out tu lah. Kena ke? Kalau nonton rosak, nonton longgar sana nonton. Kalau nonton rakyat, nonton ramai sana. Acha. Nonton longgar. Kalau ni puna tu, na pagi lekar tu, na terawal lah. Na, ni kan asami jor tarah na tar. Terawal kita jadi kita bawa kita ku kiti ya tu. Nah, di lengan tu, aja ga perhatik estel. Ah, perhatik sih sebab bawa. Perhatik estel bawa, ya na, lena, kerajaan bawa ya na. Tu, banyak, nu aja ga terkhusus surat. Anelo ah jaga nelta. Ah, nica jodha ko katha hai. Nica jodha. Nica jodha. Nica safa do nica jodha gaya ke. Acha nica jodha. Ah. Ica aku terus nyamuk dengan biasa terus. Nore naik dah lama, dulu kita dah kerja pagi tujuh dah balik kan. Naa, kami dah na. Ini nak itu padra kan? Acha acha. Ini terus padra untuk tu. Dulu kita pagi kita naik dah lama, mana lapar mana. Kecil, dah lama pagi naik. Ini naik dah na, kami utar saya nyamuk orang naik. Jab nuku botan pun kubiknya boleh botan ya kunundur kudo hal nani kubik yang terkaya kucabal nani. Acha acha. Jom hotor reno kata una sol hotor kubole ina nun kat kubawa. Sekarang mulut aku nama bumbut kudo kau sabgua. Muka kau hal nani. Aku tahu tu berapa bilangan nani tu.